Hadirin yang dikasihi Allah sekalian, akidah Islam secara khusus memberi maksud keyakinan terhadap 6 rukun iman yang terdiri daripada kepercayaan kepada Allah, para malaikat, kitab-kitab, para rasul, hari kiamat, serta qada dan qadar. Kesemua kepercayaan ini perlu ditetapkan di dalam hati, dilafazkan dengan kata-kata, dilaksanakan dengan amalan. Akidah mampu melahirkan keyakinan yang kuat serta teguh di dalam menghayati seluruh aspek kehidupan dan amal ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang berbahagia, apakah asas akidah Islam? Asas akidah Islam ialah mentauhidkan Allah dalam kepercayaan, ibadat dan akhlak. Justru kita hendaklah yakin akidah diibaratkan seperti akar tunjang yang tumbuh lurus ke bawah, menusuk ke dalam tanah dan menguatkan pendirian pokok, manakala syariat atau fiqh diibaratkan sebagai dahan-dahan pokok serta akhlak ibarat sebagai hasil buah-buahannya. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ibrahim ayat 24-25, Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan tayyibah kasyajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kulla hinin biizni rabbiha wa yadribullahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Tidakkah engkau melihat wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagaimana Allah mengemukakan satu perbandingan, yaitu kalimah yang baik adalah sebagai sebatang pohon yang baik yang pangkalnya yakni akar tunjangnya tetap teguh dan cabang pucuknya menjulang ke langit. Dia mengeluarkan buahnya pada tiap-tiap masa dengan izin Tuhannya, dan Allah mengemukakan perbandingan itu untuk manusia supaya mereka beringat yakni mendapat pelajaran. Para tetamu Allah sekalian, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang dikembangkan oleh Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi radhiyallahu anhuma adalah akidah yang diwarisi daripada generasi salafus salih yang berasaskan Al-Quran dan Sunnah. Imam Abul Hasan Al-Asy'ari telah berjaya meruntuhkan penguasaan pemikiran Mu'tazilah yang menggunakan akal semata-mata. Oleh itu Imam Abul Hasan Al-Asy'ari dinobatkan sebagai mujaddid kurun yang ketiga, yakni kurun salaf selepas kurun pertama yaitu Khalifah Umar bin Abdul Aziz, dan mujaddid kurun yang kedua yaitu Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhuma. Sesungguhnya ketiga-tiga mereka itu adalah tokoh yang berjaya menghidupkan kembali ajaran yang berpandukan sunnatul Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang hampir lumpuh, serta menyimpan akidah perbuatan bid'ah kelompok-kelompok yang menyeleweng. Ahlus Sunnah wal Jamaah merupakan aliran yang bersifat wasatiyah, aliran yang bersifat toleran, aliran yang bersifat moderat, yaitu pertengahan, sederhana, tidak melampau sama ada berlebihan ekstrim atau berkurangan yakni liberal. Ia di pertengahan antara kelompok Qadariyah yang mengatakan manusia mempunyai kuasa mutlak terhadap perbuatannya, dan kelompok Jabariyah yang mengatakan manusia tidak mempunyai kuasa langsung dalam menentukan perbuatannya. Ianya pertengahan antara kelompok literalis yang bergantung sepenuhnya dengan zahir nafna syara, yang dengan kelompok rasionalis yang bergantung sepenuhnya dengan akal. Ianya di pertengahan antara kelompok musyabbihah serta mujassimah yang menyerupakan sifat Allah dengan sifat-sifat makhluk, dengan kelompok mu'attilah yang menafikan sifat-sifat yang selayaknya bagi Allah Subhanahu wa taala. Dan banyak lagi lah yang menunjukkan bahawasanya Ahlus Sunnah wal Jamaah bersifat sederhana dan moderat. Di antaranya kalau kita lihat di dalam bab politik, maka Ahlus Sunnah wal Jamaah meletakkan satu garisan, satu sempadan bahawasanya melantik pemimpin itu
ialah wajib fardu kifayah pada hukum syarak, dan tidaklah ia daripada rukun iman yang diakidahkan di dalam i'tiqad. Sebagaimana kata Al-Imam Ibrahim Al-Laqani dalam kitab Matan Jawharatit Tauhid, wa yajibu nasbu imami adlin, dan wajib melantik pemimpin yang adil, bisyar'i fa'lam la bihukmil aqli, dengan kewajiban daripada syarak, maka ketahuilah olehmu ia bukan semata-mata akal kamu yang menentu. Ini menunjukkan Ahlus Sunnah wal Jamaah menolak kelompok sekularisme, kelompok liberalisme yang mengatakan melantik pemimpin semata-mata akal kita yang menentu, tanpa ada berkaitan dengan hukum hakam daripada syarak. Pun begitu, walaisa ruknan yu'taqad fid dini, dan tidaklah juga melantik pemimpin itu ialah rukun iman yang diiktikadkan di dalam agama. Ini menolak kelompok Syiah Rafidah. Mereka mengatakan awalu wajibin fid dini ma'rifatul imamil maksumi. Awal-awal di dalam agama yang diwajibkan di dalam agama Syiah Rafidah ialah mengenal imam yang maksum. Kerana itulah Syiah di dalam akidah mereka ada satu rukun yang dinamakan Imamul Maksum ataupun Wilayatul Faqih, yakni melantik pemimpin, melantik imam. Itu ialah wasiat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan rukun iman yang wajib diiktikad, sehingga mereka mengkafirkan orang-orang yang tidak melantik pemimpin sebagaimana yang mereka kehendaki. Maka justru jika ada di kalangan kita yang mengakidahkan politik, yang merukun imankan politik, sehingga sanggup mengkafirkan saudara semuslim yang tidak melantik pemimpin sebagaimana yang dia kehendaki, maka dia termasuk daripada firqah Syiah Rafidah, walaupun dia tidak mengaku dengan lidahnya sendiri. Kadatil jahilu antakuna kufran, dekatlah oleh kejahilan di dalam ilmu akidah dengan kekufuran. Bawah satu pegangan akidah hakikatnya adalah asas kepada kesejahteraan ummah. Perkara ini dibuktikan dahulunya bahawa masyarakat Islam di tanah Melayu dan atau Nusantara ini hidup sejahtera, harmoni serta bahagia, sehingga datangnya pelbagai fahaman Islam lain yang memporak-perandakan keadaan di Nusantara ini. Hampir semuanya atau majoriti masyarakat Nusantara ini berakidah menurut Imam Abil Hasanil Asy'ari, bermazhab fiqh dengan mazhab Syafi'iyah, dan bertasawuf dengan tasawuf Imam Al-Ghazali, sesuai dengan praktik agama Islam terhadap tiang-tiang asasnya, yaitu iman yakni akidah, Islam yakni syariah, dan ihsan yaitu akhlak atau tasawuf. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, hadis yang diriwayat daripada Abi Darda radhiyallahu taala anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min thalathatin fi qaryatin wala badwin la taqumu fihimus salah illa qad istahwadha alaihimus syaitanu fa alayka bil jamaah fa inna ma ya'kulu dzibul qasiyah." Sekiranya ada 3 orang di suatu kota atau desa yang tidak didirikan berjamaah, salat berjamaah di kalangan mereka, nescaya mereka akan dikalahkan oleh syaitan. Maka berjamaahlah kamu, kerana sesungguhnya serigala hanya makan mangsa yang terpisah. Rawahu Abu Daud. Hadis di atas selain memberi maksud keperluan salat tempatan, ia turut menjelaskan keperluan hidup secara berjamaah. Sesungguhnya jamaah adalah asas kekuatan ummah. Segala aspek kehidupan, sama ada sosial, ekonomi, politik, teknologi atau sebagainya, akan menjadi utuh dengan perpaduan jamaah. Perpaduan yang wujud dapat menyerlahkan kekuatan serta kestabilan sebuah ummah. Bagi ummah Islam, akidah merupakan asas kepada penyatuan dan kekuatan ummah. Duli yang maha mulia Tuanku Sultan Selangor, Sultan Syarafuddin Idris Shah
di dalam istiadat pengurniaan watikah perlantikan imam-imam Masjid Selangor di Balairung Seri Istana Shah Alam Shah pada 8 Mac 2019 yang lalu mengungkapkan kebimbangan akan penularan ajaran sesat di negeri Selangor. Baginda Tuanku bertitah mengingatkan, bagi mengatasi ancaman ini, beta menitahkan supaya pengajian akidah yang berteraskan ahli sunnah wal jamaah asy'ariyah wal maturidiyah perlu diajar dan dipertingkatkan di masjid agar fahaman ahli sunnah wal jamaah asy'ariyah wal maturidiyah terus menjadi asas pegangan kepada umat Islam di negara ini. Hadirin yang berbahagia, jelaslah bahwa akidah bukan sahaja dilihat mampu berperanan membentuk insan yang sempurna, tetapi akidah berperanan menatijahkan umat yang sejahtera serta negara harmoni dan bahagia. Bahkan akidah yang sahih mampu menjamin kebahagiaan serta kesejahteraan manusia, tetapi sehingga ke negeri akhirat. Mengakhiri khutbah pada kali ini, khatib menyeru dan mengajak seluruh umat Islam supaya menghayati beberapa pengajaran berikut untuk dijadikan sebagai pedoman hidup kita. Yang pertama, umat Islam wajib berpegang teguh dengan akidah ahli sunnah wal jamaah asy'ariyah wal maturidiyah bagi menjamin kesejahteraan dan kejayaan hidup di dunia dan akhirat berteraskan akidah Islamiyah. Yang kedua, umat Islam mestilah bersatu padu berteraskan akidah Islamiyah sebagai asas kekuatan dan serta kesejahteraan umat. Yang ketiga, umat Islam hendaklah senantiasa berwaspada terhadap sebarang ajaran sesat, menyeleweng atau yang menyalahi ahli sunnah wal jamaah asy'ariyah wal maturidiyah yang boleh membawa kerosakan dan perpecahan ummah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu athi'u Allah wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir dzalikum khairun wa ahsanu ta'wila. Wahai orang-orang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amri, yakni orang-orang yang berkuasa dari kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah berselisih pendapat dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kamu mengembalikannya kepada kitabullah, yakni Al-Quran, dan sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu pun jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesedahannya.